Ini merupakan rumah hantu yang dibina oleh pengusaha ladang jagung manis Kampung Gembenteh bagi mengumpan burung hantu untuk berada di ladang ini. Burung hantu ini bertujuan untuk menghalau atau menakut-nakutkan makhluk haiwan perosak iaitu tikus. Ini adalah satu kaedah, salah satu kaedah yang sebenarnya. Dikatakan kaedah ini mampu menghalau tikus walaupun tidak kesemuanya, tapi bolehlah untuk menakut-nakutkan tikus daripada terus menjadi makhluk perosak ladang jagung manis Kampung Gemeteh, Tanjung Ipoh.